Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke Tok Alang Channel. Hari ini perkongsian kita ialah mengenai cuka kayu yang saya pegang ni. Tapi sebelum itu, kepada kawan-kawan yang telah pun subscribe channel ini, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih sebagai tanda sokongan. Tapi kepada yang masih lagi belum, bolehlah tekan butang subscribe di bawah sebagai tanda sokongan kepada saya agar supaya saya lebih bersemangat untuk menghasilkan video-video tentang cara-cara penanaman durian. Ini adalah cuka kayu yang saya order daripada Shopee. Agak murah je sebenarnya. Dan secara jujurnya saya nak bagi tahu, saya tak pernah guna pun lagi sebelum ni. Cuma ia hanyalah satu cadangan daripada subscribers, kawan-kawan yang sama-sama menanam durian, memberi petua ataupun cadangan lah kepada saya supaya cuba menggunakan cuka kayu sebagai salah satu alternatif kepada baja folia dan juga racun serangga lah. Saya buat kertas ni sebab saya nak baca dia punya kelebihan dia. Cuka kayu ni untuk kawalan serangga dan serangan kulat. Ia mampu berfungsi sebagai pengawal makhluk perosak, lumut dan rumpai. Ia juga bertindak sebagai baja asli, menggembur dan menutrilkan keasidan tanah, membantu penubuhan tanaman, membunuh kuman serta menghilangkan bau busuk. Macam-macam lah. Tapi saya memang tak pernah guna ni. Saya kena baca sekejap. Untuk saya nak buat sebagai pengganti folia hari ni, saya nak menyembur kepada pokok. Kita bancuh 5 ml untuk 1 liter air. Jadi untuk 16 liter ni, kalau 5, 80 lah, dalam 80 ml kita akan masukkan ke dalam tong ini dan kita akan cuba sembur dia. Seperti biasa, kita gunakan secara penyemburan sistem ataupun teknik yang sama dengan baju folia ataupun baju cair. Dan kalau teman-teman ataupun kawan-kawan yang masih tak jelas, dalam video saya sebelum ni, saya ada upload dalam channel saya ni tentang semburan menggunakan folia. Okay, kita letak cuka ni dulu. Okay, cukup. Cara sepi memasak pula. Oh, sedap bau dia. Ini sebab memang saya tak pernah guna ya. Dia hantar dalam botol 1.5 liter ni. Saya beli 2 botol. Kita sandar kat sini. Takut jatuh. Dan seperti biasa, bila kita membuat folia semburan, jangan lupa kalau boleh kita kita joinkan sekali dengan gam pertanian Okay, inilah gam pertanian. Kita gunakan sikit je. Cukup. Tutup dulu, takut tumpah. Cukup, kita boleh mula menyembur.
Okey, begitulah sebab sedikit. Saya buat teknik yang sama je macam kita sembur folia. Dan sentiasa kena ingat, jangan lupa pakai sarung tangan, pelitup muka, dan sentiasa kita prihatin kepada arah angin supaya apa yang kita sembur tu tidak menyembur balik ke muka kita. Okey. Sekian. Terima kasih kerana mengikuti Tok Alang Channel. Assalamualaikum. Bye-bye.